Dalam perkembangan berkaitan, RM550 juta ringgit diperuntuk Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar kepada Jabatan Pengairan dan Saliran JPS bagi menambah baik sistem ramalan dan amaran banjir PRAB. Ia merangkumi 40 lembangan sungai utama di seluruh negara. Sebagai permulaan, RM150 juta ringgit diperuntuk bagi menambah baik sistem PRAB bagi kawasan Pantai Timur, Semenanjung. Fasa pertama merangkumi negeri Kelantan, Terengganu dan Pahang yang dijangka boleh beroperasi selewat-lewatnya Oktober tahun ini. PRAB akan dapat menyalurkan amaran banjir yang lebih cepat dan tepat berbanding sebelum ini. Kerja-kerja menaik taraf sistem saliran kerja berkaitan di Kampung Durian Mentengau. Ini 200,000 dan kerja-kerja menaik taraf sistem saliran kerja-kerja berkaitan dengan Tanjung Hutan 1.2 juta dan kerja menaik taraf sistem saliran serta kerja berkaitan dengan Kampung Binjai, Dungun 500,000. Ini dah lulus dah. Beliau ditemui media semasa melawat kawasan banjir di Kampung Durian Mentangau, Dungun, Terengganu. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi turut mengumumkan peruntukan RM1.9 juta ringgit bagi mengatasi masalah banjir, saliran dan perparitan di kawasan Paka.